أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين أما بعد. Lebih dulu saya mengucapkan syukur kepada Allah Taala yang mana di pagi yang mulia ini dapat bersama kita berkumpul dalam majlis ilmu, yaitu sebagian daripada beberapa taman-taman di surga. Dan mudah-mudahan dalam keadaan tuan-tuan sampai sama-sama saya datang bersama di sembahyang subuh di surau Syafiri ini, mudah-mudahan Allah akan memberi limpah rahmat ke atas kepada mereka yang bersama hadir dalam majlis ilmu ini, insyaAllah. Dan mudah-mudahan dengan apa yang akan kita baca bersama nanti, Allah Ta'ala akan memberi jalan mudah kepada hamba-hamba yang sentiasa bertawakal, bertakwa kepadanya, sebagaimana yang ditegaskan dalam Al-Quran. Alhamdulillah, minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi hasbuhu innahu ila akhirnya. Jadi pagi ini saya dah sebulan sudah kita ada berganti Ustaz yang ganti hari Sabtu, pasal saya Ahad. Saya sampai kampung pasal beberapa mentor saya meninggal dan saya pun dapat menghadirkan diri dalam majlis tersebut, dan saya pun beritahu kepada pihak yang saya uruskan, dan mudah-mudahan dengan tidak kehadiran saya itu mudah-mudahan Allah Ta'ala akan sentiasa memberi kemudahan untuk saya dan tuan-tuan akan sentiasa ditetapkan iman pada umur manusia, insyaAllah. Dan pagi ini saya akan membawa tentang minyak sulis ataupun minyak habbatul barakah, disebut juga sebagai minyak habbatul sauda. Orang Melayu kata minyak bintang hitam, orang-orang hitam kata black seed. Jadi semua itu apa sih? Ada 5 nama tuan-tuan ya. Kadang-kadang kita sebut minyak bintang hitam, kita tak tahu. Tapi bila sebut minyak sauda, dia tahu. Sama lah macam kita makan lobak merah. Lobak merah tak tahu. Nanti kalau sebut ikan, orang dia tahu. Itulah kadang-kadang kelemahan kita. Bahasa sendiri kita tak tahu, bahasa orang tak kita tahu. Kita kena belajar. Setakat bahasa Melayu saja pun tak boleh, bahasa Arab saja pun tak boleh, bahasa Putih pun tak boleh. Jadi kita cari bahan-bahan yang perlu membantu kita hidup dekat dunia. Mudah-mudahan apa yang kita perlu dekat dunia akan membantu kita sampai akhirat, insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana binur hidayatika wa ma'rifatika kama nawwarta al-ardha binur syamsika wa qamarika abadan abadan abada. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, amin. Allahumma shalli sudurana kama syarafta ala nabiyikal karim sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Babu ma ja'a fil habbatis sauda'i. Ini satu bab pada menyatakan barang yang telah datang pada menyatakan tentang minyak jintan hitam. Jintan hitam tuan-tuan ada 2. Satu jintan hitam yang berwarna biru, satu berwarna merah. Jintan hitam yang berwarna putih. Semuanya dua-dua itu sama. Dia punya martabat dia dan dia penggunaannya sama, tuan-tuan. Tapi kalau kita pergi Madinah atau Mekah, kita banyakkan disebut habbatul barakah, kita sebut habbatul sauda. Tapi kalau kita sebut habbatul sauda, dia pun faham. Okey. Babnya telah datang dia pada menyatakan bintang hitam. Ini bahasa Purwa, tuan-tuan ya. Ejanya pun kalau tak biasa memang tak bunyi. Ini yang baris, yang babu majah ni pun tak ada baris, apa pun tak ada. Betul-betul dia seketul perkataan saja. Jadi kalau tuan-tuan nak baca yang apa, yang bahasa Arab itu, kenalah belajar. Dia terima macam mana. Baca atas, bawah, depan, atas, kena belajar. Ketahuilah kiranya ya saudaraku,
adalah jintan hitam itu ialah biji-biji yang halus lagi hitam warnanya, lebih kurang sebesar biji lenga. Saya tentang belum tak tahu. Lenga ni maknanya jenis minyak yang digunakan pakai oleh orang India, sama India kafir ataupun India Muslim, mamak bayi ataupun mamak kain dekat. Ini dia punya pilih. Orang kita tak pakai lenga tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, kepada tuan-tuan, mungkin tuan-tuan tak biasa bercampur dengan orang India. Saya masa saya sekolah tuan-tuan di Kelang, saya duduk di jalan tepi sungai. Tapi masa tu bukan bahasa Melayu, bahasa putih. Riverside Road. Kita ada satu kuartal negaraan. Bila seorang India telah melahirkan anak, sebelum dibawa masuk tuan-tuan, depan rumah tu dia ada tulis gambar tentang di tempat kuil India. Yang atas tempat kuil bimbuk tu, dia akan tuliskan tempat bimbuk tu. Kalau kita azimat lah punya. Lepas tu anak tu dilumur dengan minyak lima tuan-tuan. Lepas tu dia pegang jari ni, masuk dalam tekak ni, digoyang atas tu tuan-tuan. Dalam raja tu ada lilin kecil dalam pinggan, ada busi-busi tarik tu. Kalau kita tak sampai itu tuan kan. Itu sebabnya orang India ni jarang. Orang India, orang Bengali jarang yang hidungnya kemek. Jarang hidungnya kemek. Akhirnya sama dalam hutan kita. Ada kemek, ada yang tinggi. Tapi ada anak tekak ni di bawah sini, anak moyang sini. Jadi dia punya apa? Anak apa dia punya dalam itu dia melengkung kan. Kita kan masih minyak je. Melengkung sikit tapi dia melengkung betul. Maka sebab tu lah dia punya hidung jadi mancung. Lepas digoyang-goyang tuan-tuan, adalah dia lonceng tak apa mana dia mendalam mesti dapat tak tahu. Dia kali bunyi macam ni. Itu India tuan-tuan. Itu India dulu. Jadi kita tahun 60-an, 60-an, 70-an, saya masih ada 60-an, saya masih belajar di Islam Raya waktu tu. Ada tu Islam pun satu dalam ni ada raya tuan-tuan. Ada masuk pun susah. Dan selamanya masuk bahawa 35 orang tuan-tuan. Daripada 1,035 orang yang boleh masuk. Mesti tahu bahasa Arab, tahu bahasa Melayu, tahu bahasa Inggeris, tahu math. Dan math ada juga disabur nanti. Dia panggil disabur. Math, jangan ni math. Okey. Sebab tu orang India, kita belum pernah nampak orang India sakit di hospital. Belum pernah nampak. Anak kita memani badak itu, ini semua jauh dan sebagainya. Tapi berkulis juga, batuk juga. Anak India tentang kalau batuk dan kulis ni dia kata goodbye, tak ada. Pemainlah becak, pemainlah hujan, tak ada. Anak kita hujan sikit demam. Itu sebab sebenarnya kita mungkin antara kita ni dah tahu tentang minyak habatus sauda ataupun minyak hitam ataupun dalam bahasa lain panggil black seed. Jadi kalau tak tahu minyak hitam, tak tahu sauda, black seed mungkin tak. Tak tahu semuanya, habatul barakah. Tak tahu habatul barakah, Sulis. Ini Syria, ini bahasa Syria. Kalau kita minta ada tuan, saya ni ambil daripada tak baik. Saya mengajar ini minyak hitam tuan-tuan 25 tahun dulu. Sejak itulah saya minum minyak hitam tu sampailah hari ini. Kelengarannya banyak tuan-tuan. Nanti saya akan cerita. Ada yang cara, dan ada yang kat situ. Okay. Dan lebih kurang sebesar biji lenga. Maka pada minyak hitam itu banyak khasiatnya dalam ubat-ubatan. Terkadang faedahnya dengan sendirinya saya, yakni tidak campur apa-apa benda lain. Masa tuan-tuan sauda itu sendiri sudah mengandungi bahan-bahan yang tertentu untuk menjaga kita punya juz sebagai juz anggota badan kita. Pertama darah. Kalau mengikut sains perubatan moden tuan-tuan ataupun dipanggil dalam bahasa alopati itu pertama badan. Homopati, tak tahu tentang homopati, tentang jasa, tahulah yang tak tahu tu, kena beritahu juga lah. Kemudian Sing-Seng, tradisi Islam, tradisi Melayu, tradisi kuno, tradisi moden, banyak tentang yang ubat ni. Banyak, saya pun banyak tak tahu. Okey. Kemudian
Maka syarah kita ada berpesan, namanya syarah kita ini maknanya pengarang kita Nabi, suruh lazimkan memakai bukan baju, maka tuan-tuan tadi kita sudah minum dalam masa itu di ruang dulu minta hitam itu sebagai tersebut pesan itu dalam hadis yang dikeluarkan oleh dari Abu Musa At-Tirmidzi dengan katanya apa dia kata, an Abi Hurairah anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala alaikum bihadhihi al-habbati sawda fa in fiha shifaa'un wa inna fiha shifaa'an min kulli illa sam wasam di mana al-mautu hasil hasan sahih. Ini hadis sahih saja. Dan dia kata mana ada ubat Nabi pun tak pernah cerita pasal penyakit hitam, kita pernah sebut-sebut yang hitam. Hanya hadis tuan-tuan. Ada baiknya kita hafal sini pun ada barokah tuan-tuan. Jadi kalau kita hadis hafal hadis ni dan maka langsung kita langsung mendapat satu bagian daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Sebenarnya benda yang bercakap ni dia bukan kita tuan-tuan, bukan malaikat, bukan jin dan setan. Ini maknanya apa yang Nabi kata itu adalah perkara yang betul. Sebab Tuhan dah beritahu sadaqah abdi fi kulli ma ibadahu anni. Apa yang Nabi bawa itu semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah betul, itu belaka. Okey. Apa lagi? Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi SAW, siapa dia kata, iaitu Abi yang bernama Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi SAW bersabda, ia melazimkan oleh sekalian kamu, lazimkanlah oleh sekalian kamu memakai, maknanya minum ini biji-bijian bintang-bintang, kerana sesungguhnya ada padanya kesembuhan dan segenap penyakit melainkan mati. Asam itu maknanya mati. Mati ini tak ada ubat tuan-tuan. Kalau tak sampai mati, barang pasti mati itu ialah akan mati, dan itulah tunanya hidup, ialah mati. Kita tak perlu bincang bila nak mati, saya nak mati, tak perlu dibincang tuan-tuan. Yang bincang perlu ialah Tuhan jadikan kita ni cuma ada dua dia punya unsur tuan-tuan. Satu elemen pertama ialah namanya jasad ataupun badan. Orang kata badan itu pun berkarat kan macam Melayu. Kemudian yang keduanya apa namanya ni, rohani. Makanannya jasad lain, makanannya rohani lain. Rohaninya bahasa lain dikatanya spiritual. Kalau jasmani ini maknanya physical. Physical dan spiritual is berbeza tuan-tuan ya. Spiritual ini biasanya dalaman kita ni bukan dipanggil organ tu. Dalaman dikasihnya dalam bahasa lain panggil dalamnya punya dalam, maknanya batin. Dan bahasa Arab ni luas tuan-tuan. Batin pun dia, roh pun dia, rohani pun dia, nafs pun dia, perasaan pun dia. Bahasa lain satu. Jangan pinjam dalaman. Jadi kalau kita dalaman maknanya tu organ tu, hati, jantung, limfa, empedu, paru-paru. Itu semua benda-benda yang dikuasai dengan darah. Maka sebab itulah kita ni tidak digalakkan makan yang berbentuk yang jenisnya diproses daripada darah. Sebab itulah Islam tidak menggalakkan banyak makan benda-benda organ dalaman sama binatang tempat ataupun binatang kedua. Di kitab yang lain tuan-tuan yang berhubung dengan ini juga tuan-tuan, 5 perkara saya sebutkan sini banyak kali. Nombor 1 ialah akal menjaga tuan-tuan. Akal ini berhubungan dengan darah. Kalau darah nak jaga darah mesti ada 11 perkara tuan-tuan. Kita tak dari darah berjalan masih boleh makan, kayak orang kita daya makan. Dia tak tahu kalau saya pagi makan canai telur, minumnya pun susu, teh tarik. Teh tarik satu kurang manis. Saya pun tengok pagi-pagi minum tuan-tuan kedai tak berapa suka. Kalau misalnya kawan saya pun dia kata teh tarik satu kurang manis, hari itu je saya tak minum. Lain kali goodbye, sorry. Saya malu. Bagaimana dia ada penyakit? Confirm ada penyakit tuan-tuan. Sebenarnya penyakit ni boleh tengok tapak tangan tuan-tuan. Boleh tengok tapak tangan dan boleh tengok kabuka. Namanya itu ilmu farsa.
Kalau kat sini ni benjol-benjol tuan-tuan, cepat-cepatlah pergi doktor. Sebenarnya lemak ni pun dekat sini tuan-tuan, boleh tengok. Kalau tuan-tuan, darah kita jangan sampai tak tahu tuan-tuan. Darah manusia ni Tuhan cipta yang asal cuma dua saja, darah merah dan darah putih. Lebih darah putih, silap air bulan koma. Naik ke atas, pening-pening, hitam, jatuh kau, tinggal di darah wain darah juga. Dalam darah merah tu ada hypo dengan hyper. Maknanya tekan darah tinggi dengan darah rendah. Jangan sampai kita tak tahu apa di darah ni, berapa tekanannya, berapa sistolis, berapa distolis. Jangan sampai tak tahu tuan-tuan. Islam menekankan kita suruh jaga badan. Bila badan sihat, akal pun sihat. Dan dia beritahu, masalah tinggi susah ni. Kalau otak muda, badan muda, otak pun muda. Itu semacam kita ni kenalah minum jintan minyak, jintan hitam. Okay. Kata Abu Isa, apa dia kata? Abu Isa At-Tirmizi. Dan pada bab ini ada riwayat daripada Buraidah dan Ibnu Umar dan Siti Aisyah alaihi wassalam. Katanya lagi, bermula ini hadis adalah hasan lagi sahih. Kata tadi hasan sahih. Jadi kita kena jangan sampai tak tahu tuan-tuan ya. Ini minyak jintan hitam tuan-tuan, kalau boleh 3 perkara kat rumah jangan sampai tak ada tuan-tuan. Selain daripada sembahyang dan baca Quran dan hadis, itu kecuali itu mesti ada. Sebab Nabi dah kata zayyinu buyutakum bisolati wa qiraati Quran. Hiasilah rumah kamu itu dengan sembahyang dan melazimi membaca Al-Quran walaupun 20 ayat. Kita dari kelas sembahyang dan tuan, kita perempuan, kecuali perempuan yang menopause, dia tak ada cuti. Kalau yang menopause tu, yang masih dalam bawah umur 40 tahun, 45 tahun ke bawah tuan-tuan, dia banyak ada cuti. Tapi kalau dah lepas dia 48 tahun, biasanya tuan-tuan, dia tak ada cuti. Kecuali kalau ada barangkali dia umur 44-40 tahun, tapi dia sudah menopause. Ini saya bagi tahu tuan-tuan ya. Satu hari satu perempuan datang rumah saya umur baru masuk 40 tahun, saya baru balik haji 2 tahun sudah, tapi saya sekarang sudah menopause. Itu ada silap tuan-tuan. Nombor satu tuan-tuan, kalau tuan-tuan mengaji, khusus haji, dia akan bagi tahu bagi orang perempuan yang pergi haji, takut kalau di sana tempoh masanya luar biasa, kadang sampai sana kita jangka tak bendera merah tak turun, tiba-tiba sampai sana terus turun. Kita tahu darah perempuan itu ada beberapa. Nombor satu, panggil darah yang sehat, yang biasa, dan kedua darah haid, dan ketiga darah istihadah, yang kedua darah yang keempat darah nifas, yang kelima darah miladah. Ini semua berbeza-beza tuan-tuan. Jadi bila masa musim dia kata kalau nak tahan kentut, tahan sendawa, tahan datang bulan, baca tabbat yada abi lahabi wa tab, dan ada lebih macam itu. Itu saja. Itu tutup. Dia kata tepuk belakang pinggang tuan-tuan, sebab pinggang ni satu jalan untuk menahan angin, menahan kentut, menahan datang bulan. Ditarik dan baca mulut kata makanan, dia kata tarik ke atas, tapi dia tak hanya buka, nak buka supaya keluar angin balik, kentut balik, dan datang bulan balik macam biasa. Dia tak hanya balik sini. Sepatutnya 21 tu datang bulan, tapi tak datang bulan sampai bulan depan, tak datang. Bulan depan datang, dia pun tak pergi doktor. Jadi dah 2 tahun kan, umurnya dah 42 tahun datang rumah saya, dia rumah saya, kawan dia kata mesti ada sebab dah pergi haji. Masa terusan ni aku ada kisah bagi tahu tentang tahan kentut, tahan itu, tahan itu, ada apa yang baca? Tabat yada abilah diwakam. Tuan-tuan jangan baca tabat yada abilah diwakam, salah. Sebab di sana ada qala asyadu kubra ataupun qala akbar. Jadi kalau tuan-tuan sama baca bil haq, salah. Sebab sana ada qala asyadu kubra ataupun qala akbar. Kalau qala akbar
kubra dan nasi kubra sama, tapi berbeza dengan kepala suara. Jadi kalau itu tuan-tuan kena baca tanpa tiada akidah di WhatsApp. Saya hanyahkan kamu pada kalimat ke-6 yang dibagi dalam ayat itu, termasuk ayat sifat. Saya kata apa sana Faiza bayatu wa yasridu, tarik mus, tarik ke bawah tuan-tuan, ke bawah. Dia tinggal tepuk 3 kali, turun ke bawah sampai ke akhir macam itu. Itu nak belajar biar kompeten. Kalau tak nanti naya kawan sian. Alhamdulillah sekarang ini dah boleh kelapan macam biasa. Tak payah makan pil vitamin D, vitamin K, tak payah tuan-tuan. Okey. Kemudian apa dia kata? Bintang hitam boleh jadi ubat selama. Kata Imam Nawawi dalam Syarah Muslim, apabila bintang hitam itu direndam atau digoreng di atas dapur, maknanya tuan-tuan di sini bukan maknanya digoreng. Kalau digoreng itu istilah direndam atau menggoreng tuan-tuan biasa dengan minyak. Jadi kalau kita pinjam bahasa Indonesia tuan-tuan sikit, namanya sangan. Datang sini panggil sangai. Orang kampung saya kat Perak sana sebenarnya panggil sangai. Bahasa saya kata sangan. Sangan tu minyak goreng tanpa minyak. Ni. Kalau tak mau disangai, tuan-tuan, kita jemur antara pukul 8 sampai pukul 10 sahaja, jangan lebih. Cahaya ini akan mendatangkan antara vitamin A sampai Z. Lebih pukul 10 cahaya bakar, kita punya bintang hitam akan jadi dia keluar macam minyak-minyak, itu sudah tidak baik. Kurang martabatnya atau khasiatnya. Lepas tu dia kata kemudian diponcok. Poncok dia apa bahasa Melayu tuan-tuan? Poncok ni bahasa Jawa tuan-tuan. Poncok kita ambil yang hitam tu, yang dari goreng tu, yang disangai tu, kita cari kain mori ataupun kain putih. Kita ambil satu genggam, masa waktu kita gunakan setengah genggam saja. Lepas tu kita ikat dengan kain ke, dengan benang ke, dengan getah ke, dalam satu perca kain. Dalam perca kain, ada kain yang ada yang sini lebih pada 6 inci kali 6 inci. Kita pun pusing, pintang, kita kumpul jadi bulat. Kemudian dan selalu dicium akan dia nescaya hilang penyakit sama-sama. Kemudian dan boleh juga diponcor bintang hitam yang tiada bergoreng, kemudian gantungkan ke leher orang yang kena sama-sama. Jadi macam saya kata, dia kata bintang hitam boleh jadi ubat sama-sama. Ini cerita ini sama-sama. Tentang bintang hitam yang paling baik, tuan-tuan, bintang hitam campur bintang putih, bintang manis, lepas tu herba yang buat nasi minyak tu, campur sekali, kita buat bulat, kita seduh, tuan-tuan, kita hidup. Cuma kat sini kita tarik, jangan kita tak mau, tuan-tuan, kita ala kadar saja. Tapi sekarang ni pengobatan malam kalau kita beli ke kedai ubat, tuan-tuan, ada yang besar ini, panjang ni, kita ada konsol dalam tu, kita buka tu. Jangan pakai selalu, tuan-tuan. Nanti tuan-tuan yang baru dalam masa setahun, 2 tahun, 3 tahun mungkin tak ada masalah. Tapi kalau tuan-tuan melalui harapan cerah, tuan-tuan akan jadi bermasalah. Sepaling tidak pun nanti lama-lama kita akan lebih dah sesak nafas. Sebab dalam tu bukan daripada bintang hitam, bukan daripada bintang putih, ataupun daripada herba, ataupun daripada campuran daripada benda-benda herba. Jadi kita kena ingat, jangan kalau kita rasa anak kita rasa sama, buatlah macam tu. Dia kalau beli RM10 tuan-tuan, saya ingat dekat sekilo. Jadi bintang hitam ni paling banyak, tuan-tuan, kalau di kawasan sebelah sini ialah Pakistan, India, yang paling banyak. Kalau sebelah sana, sebelah Arab, yang paling banyak dan yang paling baik ialah Syria. Sebab itulah pengeluaran bintang hitam yang terbaik dalam dunia ialah Syria. Jadi kita jangan sampai tak ada minyak zaitun, tuan-tuan. Minyak zaitun tu is very important. Minyak zaitun, madu,
Allah pergi doktor, dia kata awak jangan minum madu, awak ada kencing manis, nanti problem masalah. Sebenarnya yang tak boleh minum tuan-tuan, madu sekarang ni banyak songainya, banyak tipunya, nak untung lebih. Kalau madu betul tuan-tuan, dia ada 150 jenis madu. Yang paling terbaik ialah madu perlut. Dia warnanya macam air tebu. Dan keduanya ialah madu bukit. Yang selalunya ialah di negeri Yaman. 1 kilo tuan-tuan pernah saya beli harganya 1.500. Itu kosong. Kalau dia kata nak campur ke ataupun tak campur, saya mau campur. Campur jadi 2,500, 1,000 naik tuan-tuan. Tak mampu nak beli. Kami nak beli 4 orang. 1,500 itu bagi 4. Kalau campur, dia akan campur serbuk kayu manis. Madu, kalau taruh kayu manis, lepas tu taruh madu, taruh sikit air suam yang kadar dan kecenderaan daripada 68 Fahrenheit. Kita boleh dengan sumber plastik atau sumber kayu, kita minum sebelum sembahyang subuh. Dan kita mandi dan sebagainya, kita pun minum air madu yang bercampur dengan jintan sambungan manis. InsyaAllah tuan-tuan, paru-paru tuan-tuan dapat terbela selamat sejahtera. Ini kita lain saja sini tak. Jadi asalnya ada banyak tuan-tuan boleh ingat. Alhamdulillah, anak sesama, anak batuk, tengok dia punya kahak putih, maknanya paru-paru masih steady. Masuk tahap kuning, itu maknanya sudah ada virus-virus kuman. Masuk yang kuning pekat, ada hijau, maknanya dia bila batuk sudah batuk besar, dia macam orang lelah. Kalau kita bagi minum madu, kalau mudah bagi 3 titik jintan hitam, minyak jintan hitam. Orang tua bagi 5 ataupun 7, kita boleh minum. Kalau tak ada jintan hitam tuan-tuan, taruhlah 1 sudu plastik ataupun kayu, taruh laiman yang kuning tuan-tuan. Kalau tak ada laiman tu, kita pakai kayu manis, limau kasturi ataupun limau nipis. Tapi yang bagus ialah limau laiman 1 biji. Kalau tak salah saya dulu 80 sen, RM1 10 ataupun RM1. Banyak tuan-tuan, dia jual macam ni. Itu banyak yang terbaik untuk ubat secara Islam dan Nabi bagi tahu dekat sini. Tapi tak taruh limau, sini tak ada limau. Jadi macam dia sendiri tak campur pun boleh, tapi campur lebih baik. Okay. Tadi tentang sesama tuan-tuan ya. Sekarang ni masalah yang satu-satu, jintan hitam boleh jadi ubat sakit gigi. Sakit gigi macam mana? Kata Imam Faruk Zaini di dalam kitabnya namanya Ajaibul Makhluqat, keajaiban makhluk Allah. Masak jintan hitam itu dengan air atas api, yakni direbus. Masukkan air, masuk air dalam satu bekas, kita masukkan jintan hitam, kemudian airnya kumuhkan. Namanya sekarang ni macam listing, namanya listing antibiotik tu, ada yang biru, ada yang kuning, ada yang putih. Kita cuma ambil 1 sudu ataupun 2 sudu, 3 sudu, kita rebus dengan air ala kadar yang agak-agak boleh buat untuk berkumur dalam 3-4 kali. Direbus, airnya tu tunggulah suam-suam buku, kita berkumur, taruh sini, kanan, kiri, depan belakang. Apa dia kata? Untuk ubat sakit gigi, termasuklah sakit gusi. Ini yang Nabi bagi tahu tuan-tuan, tadi sama-sama ini sakit gigi ataupun geraham.
Dia suruh taruh minyak hitam, taruh air, rebus, kemudian sejukkan, taruh sambung kita boleh kubur-kubur. Rasanya dia macam mentol, tuan-tuan. Tuan-tuan betul tahu ya. Atau mentol dia macam kalau orang dulu dah masih kecil-kecil namanya permen cakap putih, tuan-tuan. Dia ada bau apa, ada macam minyak kapak, minyak angin, apa juga dia keluar kan. Dia katakan apa namanya, dalam bahasa Indonesia panggil semriwing. Semriwing itu maknanya mentol dalam bahasa putihnya, dalam segi perubatan mentol. Itu sebab kita kalau beli apa ubat-ubat modern ni tuan-tuan, macam keluaran jus dulu yang ada macam dia punya kapal tu, itu dia taruh mentol. Macam mentol tu yang diluluskan tujuannya untuk perubatan yang diluluskan oleh pihak Kementerian Kesihatan. Tapi jangan tuan-tuan pandai-pandai pula. Kalau dia ada sukatan tuan-tuan, kalau menyatukan satu timbul satu gilir, baru berapa tu dia nak taruh apa mentol supaya dia panas sikit, ada angin. Berapa timbangannya, berapa bilion. Jadi kena tahu yang tu. Yang senang beli lah tuan-tuan. Apa yang buat nak buat kolej tuan-tuan, nak buat satu timbul untuk ubat tuan-tuan, dulu tak cukup 1 jam. Nak baca ayat sifar yang 6 tu, nak baca selawat sampai beribu-ribu selawat, surah Ibrahimiyah. Kata orang kalau tak biasa tuan-tuan tak boleh beli RM20 boleh minum, tak payah disemayang. Okey. Kemudian istimewa pula dia kalau direbus dengan kayu apa kayu apa ni? Nama kayu pun saya tak tahu tuan, jika saya pun tak pernah nampak kayu ni. Sebut selalu tapi tak tahu macam mana bentuk kayu tu dia rasanya rupa kita tak tahu. Misalnya kat sini kata kalau direbus dengan kayu samwir, ini bukan bahasa Arab pun, jadi bahasa perbuatan Jawa, bertambah mujarab lagi. Jadi kalau ada kayu ni, tak ada kayu pun tak apa tuan-tuan, maksudnya kita boleh buat ini. Tak payah beri nama listrin kuning, listrin hijau, listrin biru, listrin putih, tak payah. Kayu murah apa, sebetulnya besar tuan-tuan, RM18, RM20. Jadi kalau pakai ini tuan-tuan senang. Kita rebus hitam-hitam, kumur-kumur. Lepas tu kita minum hitam-hitam, taruh madu, kita minum. Kalau kita tak ada, katakan doktor kata awalnya kolesterolnya tinggi, jangan tunggu lama-lama tuan-tuan. Nanti doktor bagi ubat cair setengah pil putih tu, dia kata untuk pentai darah, harapan cerah, jantung, pinggang bermasalah. Maknanya tertekan, maknanya masalah buat tuan-tuan. Itu sebab tuan-tuan, kalau kita ni kencing manis, cepat dapat darah tinggi. Paling lama 2 tahun tuan-tuan, sampai dari itu anak kena penyakit darah tinggi. Orang darah tinggi pula, dia lama sikit. Pasal pankreasnya is very good. Dia punya hati limpa boleh supply dia punya apa, supply kat pankreas tu banyak apa, dia punya insulin. Insulin yang dikeluarkan tuan jadikan sentiasa ada dalam kita ni. Tapi bila dah makan pencahir darah kita dah beku. Setengah doktor kalau yang baik dia beritahu, nanti darah beku, ada beku mati tuan-tuan, darahnya pekat, jangan makan sayur jenis sayur-sayuran yang berdaun hijau, yang berbatang hijau. Tidak digalakkan sama sekali, walaupun saya itu mengandung vitamin C. Dan sebab itulah tuan-tuan, kita ni kalau nak berdarah, nombor 1 kita melazimi makan vitamin D. Yang keduanya vitamin D. Yang ketiganya B6, B12. Yang kelimanya kita vitamin C. Yang keenamnya mesti ada kalsium. Pertama orang perempuan di bawah umur 40 tahun, maknanya kerajaan kita bagi saranan umur 40 tahun ke atas kalau boleh jangan bersalin lagi. Kalsiumnya sudah tidak ada kekuatan ikut munasabahnya kita seorang perempuan yang nak bersalin. Jadi terpaksa menggunakan makanan-makanan tambahan. Nak makan makanan-makanan yang secara direct, secara terus. Katalah kita makan, kita dah mengandung, katalah biasa 3 bulan, cek telinga, cek mata, cek gigi dan sebagainya. Itu sebabnya kalau kandung cek gigi, dia nak tengok seberapa kadar kalsium yang dikandung oleh orang yang mengandung. Sebab
itulah kita kena besar gigi. Selain pada itu tuan-tuan, kita dah sakit gigi, dah umur, dah minum kita minum apa? Minum hitam ni. Nama satu ialah untuk menyiapkan kolesterol. Kolesterol perlu tuan-tuan. Kalau jantung tu dah disalut, kalau biasa tengok ayam pedal dia dah salut dengan jantung, dengan apa namanya lemak tuan-tuan. Lemak ada dua tuan-tuan. Satu lemak apa namanya LDL, yang keduanya HDL. Kalau lemak jahat, lemak baik. Kalau kita ni lemak baik cuma katalah 3.5. Yang kemudian kita periksa ada 6.5. Bakinya tu yang jahat tu lebih banyak daripada yang baik. Tak boleh tuan-tuan. Dia keadaannya sebenarnya 2 dia sebab 1. Kalau maknanya kita ni 3.5, kemudian kalau yang lemak jahat tu 1.25 ataupun 1.5 is okay, tidak ada masalah. Kalau yang lemak ni banyak tentang tidur tak berbaju, lelaki ataupun perempuan, satu tanda. Yang keduanya malas cepat. Nombor tiganya berjalan naik bukit turun tangga dan sebagainya cepat penat. Kerja sikit punya pun dah macam orang sakit batuk kering ataupun asma. Itu dah pertanda menunjukkan bahawa kita punya payung paru-paru sudah tidak boleh payung. Maksudnya payung macam mana tuan-tuan? Kalau tuan kita sakit paru-paru, kata paru-paru berair yang senang. Yang biasa kita tengok dari sini tengok, bila masuk dia akan bagi oksigen. Ini seorang orang sakit paru-paru ataupun asma. Lepas tu besok lagi dia test. Dia macam ada satu balang tuan-tuan, ada satu tiup. Dia ada 100, 200 sampai 8 sampai 1000. Kalau kita cuba awak apa nama tiup di payung, dia kata payung. Tengok tu 300 tuan-tuan. Tak boleh balik. Bagi makan buat itu. Nanti petang pressure dia boleh tekan belum boleh balik. Besok petang dia pun agak baik batuknya atau sebagainya atau sebagainya sampai 600. Ada tu belum cakap ni tuan-tuan. Banyak ada harapan cerah lah. Besok paginya 7.30. Puncak. Nanti encik petang pukul 2 boleh di sebentar boleh keluar. Jadi sudah sampai 8 dah terus. Baru datang balik. Jadi kita jadi bapa jadi mak tuan-tuan. Jangan sampai tak ada ukur temperature tu. Tak mahal tuan-tuan. Yang baik tu mahal. Yang kita punya saudara yang mampu RM25. Kemudian untuk metatestosteron juga tinggi. Lepas tu untuk yang tutup juga kencing manis. Kalau mudik ada itu lagi senang. Tapi yang baik temperature tu yang paling baik lah. Itu paling kurang. Itu madu hitam-hitam jangan tak ada dalam rumah kita. Madu yang baik. Jadi kita jangan sampai benda-benda ni kita tak tahu tuan-tuan. Ini namanya ialah keselamatan akal dan anggota badan ialah fardu kifayah. Hanya wajib di setiap orang Islam kena tahu benda-benda macam ini. Sebab tu kita nak pergi haji pun kena cek darah. Darahnya O ke, A ke, B ke, A plus B ke, B tolak ke, B campur ke. Ini kena tahu tuan-tuan. Kalau kita pergi lab kajang kan, lab patret, dulu RM15, sekarang tak tahu mungkin RM20. Kita tahu tahap kolesterol kita berapa, toksin kita berapa, lemak jahat baik berapa, darah kita apa dia hemoglobinnya berapa, kita tahu. Kita baru umur 30 tahun, tapi risai, janggut, kepala dan semua yang disebut nama bulu tu sudah putih. Kita pun buat tak tahu. Itu bermakna ada satu bahan tuan-tuan yang kurang pada kita ni. Alamat pertanda kita ni selalu cepat lupa. Jadi kalau orang lelaki dia tak beritahu tuan-tuan. Tapi kalau perempuan keluar uban 1, 2, 3, 4, 5 dia dah sibuk. Dia pergi spa. Patutnya bukan pergi spa, kena pergi lab. Tengok darah kita. Hemoglobin kita berapa, darahnya berapa, sistolis dia macam mana, distolis dia macam mana tuan-tuan. Kena tahu. Itu Islam dia tuan-tuan, bukan yang Mak Salim dia, kita dia. Disarankan dalam agama kita. Jangan kita sampai tak tahu. Okey. Masalah 111.
Bintang hitam itu boleh mematikan apa namanya hama-hama, apa namanya, kutu anjing. Dia boleh bunuh kutu anjing, tuan-tuan. Kalau kita tengok anjing, tuan-tuan, bangkit tidur, dia mesti goyang-goyang badannya kan. Dia goyang-goyang. Jadi kalau dia basah, air termencit, tuan-tuan, kena pula kita beli kasut, kita tak tahu, sudah tak masalah. Tapi kalau tak tahu, kalau tahu, kena sama. Anjing bangkit mesti dia gini-gini ada goyang. Jadi untuk mengalihkan dia. Lain kucing bangkit dia senam. Atau orang ni dulu kata senam kucing. Dia bangkit dia, walaupun anak kecil pun dia mampu. Lepas tu boleh menyuruh atau bagi senam kucing. Itu namanya untuk jaga pinggang, senam pinggang. Bagi orang lelaki, namanya senam segala-galanya. Bagi orang perempuan ialah untuk menjaga rahim. Sebab tu orang perempuan, tuan-tuan, masuk bilik air jangan terus mandi siram, tak digalakkan. Walaupun doktor tak cakap, ni saya bercakap bukan. Saya belajar di selatan Thailand, di Naratiwan. Tak tahu untuk bunda meninggal dulu namanya Labai Muhammad Jam. Masuk ke sebuah tugas di Bukit Hitam. Kalau kita sehari dulu tahun 70-an, dia datang ke camp. Dia cerita-cerita kita pun tak tahu supaya dia guru-guru. Saya belajar dengan dia. Kita bersama kelas tentang doa-doa yang dia amal oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi darah dalam satu nasi pun baik, tuan-tuan. Darah baik, otak baik. Otak baik, fikir pun baik. Kalau otak tak baik, fikir tak baik, itu yang cepat padam. Stroke lah, beku lah, pekat lah dan sebagainya. Rajin-rajinlah minum minyak zaitun. Dan kadang-kadang kita minum selangi dengan minyak habatus sauda untuk membuang lemak. Kata ulama perubatan Islam, tuan-tuan, yang juga dengar Said Al-Khudri, dia kata minyak zaitun ialah minyak yang terbaik dalam dunia. Sebab tak ada satu minyak yang sebenar Quran Tuhan bersumpah, wati bismillahirrahmanirrahim, wati wal zaitun, demi buah zaitun dan buah buah tin, demi buah tin dan demi buah zaitun. Buah zaitun kalau kita pergi, tuan-tuan, di Mekah, di Madinah dan sekitar macam di Masjid Kapur, di Kawah Merah sana, dia ada tepi jalan tu ada jual 5 riyal, 9 kilo, 4 riyal, sekarang mungkin 5 riyal. Dia ada yang hijau dan yang hitam. Yang hijau tu muda, tuan-tuan, yang tua tu yang hitam. Sebab tu minyak itu kalau kita beli botol minyak zaitun ni tak ada yang lagi, tuan-tuan. Semuanya botol cantik-cantik. Baru sekarang ada botol plastik. Dulu tak ada, tuan-tuan. Saya minum sejak tahun 72, tuan-tuan, sampailah hari ini. Tiap-tiap hari. InsyaAllah, tuan-tuan, kalau orang perempuan, tuan-tuan, memang badannya tak akan banyak. Tak banyak, apa namanya ni, lemak. Orang lelaki, orang perempuan, lemak yang paling tinggi paras dada, tuan-tuan. Sini atas. 2 pusat ke pangkal tuan. Confirm. Yang orang belakang dia senyum pun dia tahulah. Masa dulu belum dia berkahwin, mungkinlah atas 36, tengah 28, bawah pun mungkin 37. Bila dah kahwin, dah beranak 2-3, bawah 48, perut pinggang dah naik 50, ada baru 49. Timbang dulu cuma kalau tinggi 53 inci, disarankan doktor beratnya cuma 57. Sekarang 77. Apa sebab? Nombor satu, dia sedang hati. Dulu dia hati, siapa lah yang nak aku. Payah semua juga, siapa lah perempuan yang nak aku. Dah dapat dia, no problem. Kalau aku macam ni pun dia tahu, dia mahu. Itu masalah, itu silap. Jadi kita maintain, tuan-tuan. Selalu pagi-pagi 2 seminggu ataupun 1 seminggu minyak zaitun, malam nak tidur 1 seminggu minyak zaitun. Bagi orang lelaki, orang perempuan dah minum 2 seminggu atau 1 seminggu, taruh kat sini, buat macam ni, tuan-tuan, taruh muka sana, pipi sini, tarik sini, taruh bawah, semua. Cuma bezanya kalau sapu minyak zaitun, ialah beza. Orang lelaki biasa turun bawah sampai habis, jangan sampai lencun, ala kadar saja. Biar itu mahal, tuan.
Nah, bibiannya itu yang paling bagus, nomor satu ialah organik. Itu semua organik. Yang keduanya sayuran vegetarian. Yang ketiga adalah normal. Tiga tuan 69 sen. Mana 70. Lepas tu dia kata full processing. Dua hot processing. Kalau masalah ni masna'ul balik, masna'ul hard, mani proses, new proses panas. Tuan-tuan boleh tengok beli yang proses dulu lebih baik daripada proses panas. Dia berbeza. Panas paling kurang martabat dia. Jadi tuan-tuan kena tahu lah, yang ini jangan sampai tak tahu. Mungkin kemudian yang berbagusan sekali, apa dia kata, kemudian ambil airnya, petikkan rata-rata dalam rumah itu, dan saya habis nanti ya. Nanti kalau kita di rumah tuan-tuan, bila apa yang menyertai tamu itu, kita bijinya itu tamu-tamu ataupun air buat tamu-tamu, maknanya semut-semut pun tak boleh masuk, anak-anak pun tak masuk, macam tu lah. Sebelah luar, dalam, tidak kena banyak lagi bijinya itu. Kemudian sangatlah banyak faedah jintan itu di dalam ubat-ubatan. Boleh dapat lihat dalam kitab At-Tib, dan di sini menuntut ringkas saja. Maknanya dia kata kalau nak cerita banyak tuan-tuan boleh buka namanya At-Tibun Nabawi, kitab Tibun Nabawi, perubatan Nabi, dan juga di sini dikatakan secara ringkas saja. Jadi apa yang cerita itu masih ada di dalam kitab namanya perubatan para Nabi. Dalam bahasa Melayu tuan-tuan, kalau saya buka Indonesia namanya doktor, practical doktor Nabi Muhammad SAW. Dekat sini belum ada tuan-tuan. Dekat sini cuma dia kata perubatan Nabi tebal tuan-tuan dalam 40. Kalau yang di Indonesia saya beri kat sini, di sini lebih kurang pun RM38. Tebal tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan di Indonesia, dia namanya tu practical kedoktoran Nabi Muhammad SAW. Jadi dia cantik. Dia punya grafik dia pun cantik. Jadi itu sangat menyenangkan bukan ini. Mudah-mudahan sedikit sebanyak kita akan dapat tahu, dapat faham. Kalau kita tak tahu, sekali nak tahu. Alhamdulillah. Yang kita nak tahu, namanya itu ialah satu namanya Habbatus Sauda, jintan hitam. Dan keduanya nama Habbatul Barakah, disebut juga saya namanya Black Seed. Yang ketiganya dalam bahasa Syariah dipanggil Sunis, Sin, Wa, Nun, Ya, Zaid, Sunis. Kalau di Mekah Madinah tak ada tuan-tuan. Tapi kalau di Mesir, Syria, Nigeria ada di Sunis. Jadi kena tahu yang itu. Kalau anak sesama tuan-tuan, ambil satu madu atau susu kecil, taruh titikkan 3. Taruh ais kek, boleh. Campur dalam susu. Kalau yang semua, mak minum. Kalau mak minum, kenalah satu sudu, kena 7 ataupun 5 titik. Lepas tu kalau ais suam sikit, boleh mak minum. Lepas tu yang batinya tuan-tuan, taruh mulut dia sebelah dalam. Yang bagus bawah lidah tuan-tuan. Sebab dia bawah lidah ni ada hubungan dengan jantung. Sebab tu orang sakit jantung, dia bagi pil bawah lidah. Itu pun in case kalau sakit. Tak sakit, jangan taruh bawah. Tapi ini hitam-hitam tuan-tuan dengan madu tidak ada masalah. Jadi itulah saya katakan, di mana yang betul, yang benar dia masuk ke dalam. Jadi yang kurang menepati ataupun kelemahan yang saya ucapkan ini datangnya pada kelemahan saya sendiri. Dan mudah-mudahan sama-sama kita masuk ke dalam. Mudah-mudahan apa yang kita baca, yang kita dengar melalui kitab baru Mali, jilid yang beberapa sebentar. Jilid yang ketujuh. Kalau dulu juzuk satu jilid ni ada 2 juzuk. Dulu panggil juzuk, sekarang ni panggil jilid. Satu jilid ada 2 juzuk. Dulu harganya murah tuan-tuan, baru 280. Sekarang 495, 11 jilid, 22 juzuk. InsyaAllah kita akhiri dengan tasbih kifarah dan surah Al-Quran. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh.